sipping it, praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Salam sejahtera Malaysia, selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Info padu, info hangat disediakan di dalam channel ini. Terkini, satu isu hangat dipetik daripada Malaysia kini, terkini untuk Anda. Polis mula siasat dakwaan PN cuba rasuah agro. Polis Diraja Malaysia sudah membuka kertas siasatan berhubung dakwaan Perikatan Nasional cuba merasuah yang di Pertuan Agong bagi menjatuhkan kerajaan, kata Razaluddin Hussein. Menurut Ketua Polis Negara, siasatan tersebut dibuat mengikut Seksyen 500 Kanun Keseksaan. Kenyataan itu dibuat selepas Bukit Aman mengambil keterangan daripada 4 individu termasuk pegawai kanan Jabatan Komunikasi Komuniti JECO. Kata Razaluddin, 4 individu terbabit dirakam percakapan mereka berhubung gerakan langkah Dubai yang mula didedahkan JECOM baru-baru ini. 4 individu yang dipanggil itu membabitkan 3 aktivis politik Perikatan Nasional dan timbalan Ketua Pengarah JECOM Ismail Yusof. 3 aktivis PN yang dipanggil ialah Badrun Hisham Syahrin, Wan Muhammad Azri Wan Duris serta Salim Iskandar. Sebelum ini, tular dakwaan yang memberi gambaran bahawa PN cuba merasuah Al-Sultan Abdullah Sultan Ahmad Shah sebanyak RM1 bilion bagi merestui usaha pembangkang menukar kerajaan. Dakwaan itu turut dikaitkan dengan bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir namun dinafikan oleh ahli politik veteran itu. Pada Selasa, dalam kenyataan selepas menyambut agung, Anwar mendakwa Al-Sultan Abdullah Sultan Ahmad Shah bertitah supaya kerajaan Madani terus menguruskan negara. Salam sejahtera Malaysia, selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Info padu, info hangat disediakan di dalam channel ini. Terkini, satu isu hangat dipetik daripada Malaysia kini, terkini untuk Anda. Polis mula siasat dakwaan PN cuba rasuah agro. Polis Diraja Malaysia sudah membuka kertas siasatan berhubung dakwaan Perikatan Nasional cuba merasuah yang di Pertuan Agong bagi menjatuhkan kerajaan, kata Razaluddin Hussein. Menurut Ketua Polis Negara, siasatan tersebut dibuat mengikut Seksyen 500 Kanun Keseksaan. Kenyataan itu dibuat selepas Bukit Aman mengambil keterangan daripada 4 individu termasuk pegawai kanan Jabatan Komunikasi Komuniti JECO. Kata Razaluddin, 4 individu terbabit dirakam percakapan mereka berhubung gerakan langkah Dubai yang mula didedahkan JECOM baru-baru ini. 4 individu yang dipanggil itu membabitkan 3 aktivis politik Perikatan Nasional dan timbalan Ketua Pengarah JECOM Ismail Yusof. 3 aktivis PN yang dipanggil ialah Badrun Hisham Syahrin, Wan Muhammad Azri Wan Duris serta Salim Iskandar. Sebelum ini, tular dakwaan yang memberi gambaran bahawa PN cuba merasuah Al-Sultan Abdullah Sultan Ahmad Shah sebanyak RM1 bilion bagi merestui usaha pembangkang menukar kerajaan. Dakwaan itu turut dikaitkan dengan bekas Perdana Menteri
Dr. Mahathir namun dinafikan oleh ahli politik veteran itu. Pada Selasa, dalam kenyataan selepas menghadap agung, Anwar mendakwa Al-Sultan Abdullah, Sultan Ahmad Shah bertitah supaya kerajaan Madani terus meneruskan negara. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Tuan-tuan dan puan, ada satu isu hangat hari ini yang saya ambil maklumat ini daripada Syahbudin Husin ataupun Syahbudin.com yang menyebut nama Perdana Menteri yang ke-11, calon Perdana Menteri yang ke-11. Kalau ini benar berlaku, selamat tinggal Mahathir, selamat tinggal Perikatan Nasional ataupun siapa sahaja yang mempunyai impian untuk menjadi Perdana Menteri ke-11. Nah, saudara-saudara umum juga mengetahui berkaitan dengan keputusan terkini pembebasan Najib Razak, di mana peguam Najib sendiri membuat pengakuan, seorang peguam sendiri membuat pengakuan bahwa Najib sendiri tak tahu bila pengampunannya akan dibincangkan. Satu perkongsian daripada Syahbudin Husin ataupun Syahbudin.com, Najib Perdana Menteri ke-11 menurut laporan yang belum dapat dipastikan kesahihannya, nasib Najib Razak sama ada kekal berada di penjara atau dibebaskan akan diketahui sebelum hujung bulan. Semalam channel News Asia atau CNA melaporkan lembaga pengampunan akan mengadakan mesyuaratnya pada minggu ketiga bulan Januari. Kata laporan itu, permohonan pengampunan akan dibincangkan dalam mesyuarat tersebut dan bekas Perdana Menteri itu mungkin akan diberi pengampunannya seterusnya dibebaskan dari penjara. Bagaimanapun, peguam Najib Syafi Abdullah menolak laporan CNA itu atas sandaran mereka tidak pernah dimaklumkan mengenainya. Kami sebagai peguam Najib tidak pernah dimaklumkan berkenaan tarik mesyuarat lembaga pengampunan atau jika ada berkaitan permohonan pengampunan anak guam kami. Maka kami jadi tergamam bagaimana CNA telah membuat spekulasi dengan berita tidak berasas ini, katanya dalam satu kenyataan. Lembaga pengampunan wilayah persekutuan dipengerusikan oleh Yang di-Pertuan Agong dengan anggota lain ialah Menteri Wilayah Persekutuan, Peguam Negara serta tiga lagi yang dilantik Agong. Berikutan laporan CNA itu, meskipun isu menjatuhkan kerajaan masih diperbualkan, tetapi sejak semalam lebih ramai yang berminat untuk berspekulasi mengenai nasib Najib. Ada peluangkah Najib dibebaskan? Sebahagian besar merasakan anak sulung Tun Razak itu mempunyai peluang cerah untuk dibebaskan. Manakala segelintir masih menanggapinya peluangnya 50-50. Ada pula yang mengakui turut bermimpi berjumpa Najib dalam keadaan ceria dan tersenyum pada malam sebelum berita CNA dilaporkan media tempatan. Barangkali secara kebetulan, serentak dengan penularan berita mengenai laporan CNA, semalam juga Agong telah berkenan merasmikan Menara Merdeka 118 yang pembinaannya diilhamkan oleh Najib ketika beliau memegang jawatan Perdana Menteri. Nah, di dalam artikel ini menyebut juga, sebenarnya sukar meramalkan sama ada Najib akan dibebaskan atau kekal berada di penjara. Cuma insting saya kuat mengatakan, jika beliau bebas, beliaulah yang akan menjadi Perdana Menteri ke-11 selepas ini, menurut Syahbudin. Nah, saudara-saudara, dalam hal ini saya sendiri banyak ditanya mengenai kedudukan Najib. Jika benar, lembaga pengampunan akan bermesyuarat sebelum hujung bulan ini. Nah, saudara-saudara, apa komen Anda? Menurut Syahbudin, insting beliau kuat mengatakan, jika Najib dibebaskan, beliaulah yang akan menjadi Perdana Menteri ke-11. Apa komen Anda? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini.